time constant and okay, state the physical meaning of time constant and use tau equal to RC. Okay, so this time constant. Okay, time constant is the quantity that appears in the exponent for all equations in the charging and discharging process is called time constant or relaxation time of the circuit. And mathematically, tau ataupun time constant is equal to RC. Okay, so time is a scalar quantity and dimension of time and the unit is second. It is measure of how quickly the capacitor charges or discharges. Okay, so time constant tu ni lah. Okay, kalau kalau kita ikut dia punya meaning dia, okay, dia adalah RC. Di mana R ni adalah resistant ataupun resistant darab dengan capacitance. Okay, so bila kita nak gunakan sesuatu capacitance tu, kita mesti ada, kita mesti connect, okay, secara series dengan resistor. So, maksudnya, kalau kita ada satu circuit tu, kalau kita nak letak capacitor, mesti kita letak resistor sekali. Macam tu, lepas tu dia ada, lebih kurang macam tu lah. Dua ni mesti ada lah. Ni R, ni C. Okay, so time constant adalah hasil darab R dan juga C. Okay, dan apa kepentingan dia? Dia measure ni. It is a measure how quickly the capacitor charges or discharge. Okay, macam yang kita dah, awak dah tahu dah. Okay, pada sebelum ni, dalam 4.1 kita tahu yang capacitor tu function dia adalah untuk store charge. Okay, store charge. Jadi, bila dia dah store charge tu, dia mesti ada proses charging. Dan apabila charge tu nak digunakan, okay, kita panggil proses tu adalah discharging. Okay. So, kita tengok yang pertama dulu, charging. Charging a capacitor through a resistor. Okay, so ini kita punya setup kita. Figure 4.6 shows a simple circuit for charging a capacitor. When switch S is closed, current I naught immediately begins to flow through the circuit. Electron will flow out from the negative terminal of the battery and accumulate on the plate B of the capacitor. Okay, so pada asalnya, okay, pada asalnya, dalam ni, okay, plate ni, pada asalnya dia neutral. Alright, neutral. Apa yang dimaksudkan neutral? Positif dan negatif charge dia sama. Kalau kat sini dia ada tiga negatif charge, dia punya positif pun ada tiga juga. Kat bawah ni pun sama. Dia neutral. Okay, negatif tu maksudnya elektron lah ya. Elektron. Kemudian, apa yang berlaku bila kita closekan circuit ataupun kita turn on kita punya switch? Apa yang berlaku? Okay, di dalam ni, dalam wire ni, okay, dia ada free elektron. Jadi, bateri ni, ini adalah dia punya negatif terminal. Dan sini positif terminal. Jadi apa yang berlaku bila kita dah tutup switch tu? Alright. Electron will flow out from the negative terminal of the battery and accumulate on the plate B. Jadi maksudnya negatif ni, okay, dia akan apa tu, dia akan tolak. Okay, sebab kita tahu kalau light charge repel. Okay, so negatif ni negatif terminal, dia akan tolak negatif charge pergi ke sana. So apa yang berlaku? Yang elektron ni dia akan accumulate dekat sini. Negatif, negatif. Dia akan accumulate dekat sini. Dekat sini pun sama. Okay, sebabkan ni positif terminal. Okay, positif. So, elektron dia akan bergerak ke sini. So, daripada sini, yang negatif ni, yang negatif saya bulat ni, dia akan keluar. Dia akan keluar, pergi ke sini. So, apa yang berlaku? Okay, apa yang berlaku? Dekat sini, positif ni dah akan hilang. So, yang tinggal dekat sini, positif. Dekat sini, dia ada lebihan negatif. Jadi, yang plate ni, plate A dia akan jadi positif terminal
Dan yang ini akan jadi negatif terminal. Itulah pada asalnya dia neutral. Lepas tu elektron masuk dekat plate B. Lepas tu elektron akan keluar dekat plate A menjadikan A kekurangan. Bukan kekurangan, dia dia hilang negatif. So bila dia hilang negatif dia jadi positif lah. Kemudian kat B pula dia akan ada lebihan negatif. Jadi terminal tu akan jadi negatif terminal. Okay. Tengok, the electron will flow into the positive terminal of the battery, leaving a positive charge on plate A. As charges accumulate on the capacitor, the potential difference across it increases and the current is reduced until eventually the maximum voltage across the capacitor equals the voltage supplied by the battery, V0. At this time, no further current flow through the resistor R and the charge Q on the capacitor thus increases gradually and reaches a maximum value Q0. Okay, jadi proses pergerakan elektron ni, okay, daripada negatif terminal kepada plate B, daripada negatif apa tu, daripada plate A, negatif negatif elektron dia pergi ke positif terminal of the battery. Okay, dia punya proses ni berlaku sampai bila? Sampai potential difference dekat sini dan juga dekat sini sama. Okay, proses dia berlaku bila potential difference across battery sama dengan potential difference across capacitor. Dan sebenarnya, okay, sebenarnya pergerakan berlaku ni pun, apa apa yang menyebabkan elektron ini boleh bergerak sebenarnya adalah adanya perbezaan potential ataupun adanya potential difference. Okay, pada asalnya, okay, bila dia neutral, okay, potential difference across A, B adalah kosong. Okay, pada neutral, potential difference across A, B adalah kosong. Jadi dekat sini V0 lah. Okay, V0. Kemudian disebabkan ada potential difference tu lah, elektron itu boleh bergerak ke kapasitor. Okay. Dan bila potential difference dia sama, charge dalam ni pun dia dah penuh. Okay, dia dah penuh. So bila tiada pergerakan elektron, current akan jadi kosong. Tiada lagi current yang flow di dalam circuit. Okay. Boleh ke? Ataupun kita tengok gambar ni lah. Gambar ni pun lebih kurang macam tu juga. Okay, so pada awalnya, capacitor is in neutral. A and B have both charges. Okay, ha. So yang biru ni adalah negative charge. Yang putih tu adalah positive charge. Kemudian bila kita tutup kita punya switch. Okay. Negatif akan keluar, akan ni lah. Okay, macam mana ni? Okay. So, yang negatif terminal ni dia akan tolak elektron masuk ke plate B dan plate A ni pula. Okay, dia punya negatif, punya charge dia akan tertarik dengan positif terminal of the battery. Okay. Kemudian, apa yang berlaku? Proses ini berlaku sampailah V di antara dua dia sama. Okay, V di antara bateri dan juga kapasitor itu sama. So, bila dah sama, tiada pergerakan elektron, tiada lagi current yang akan flow. Tiada lagi current yang akan flow. Okay, so macam itulah dia punya proses lebih kurang eh. Okay, sekarang kita tengok pula graf untuk V against time, KVT. Okay, so ini adalah charging punya graf. So pada awalnya, okay, ini adalah potential difference. Okay, ini bukannya bukannya potential difference dekat bateri ya. Sini adalah potential difference at capacitor. Okay. So
kepada asalnya dia kosong lah. Macam saya cakap, kenapa dia kosong? Sebab dia neutral. Okay, so bila dia neutral, dia kosong lah. Okay, so disebabkan dia kosong, adanya potential different, adanya perbezaan potential di antara bateri dan juga kapasitor. Disebabkan oleh potential different tersebut, elektron akan bergerak. Okay, ingat elektron sifat dia akan bergerak daripada higher potential kepada lower potential. Okay. Jadi, dia daripada kosong, dia akan bergerak naik sampai mana? Sampai V naught. Okay, V naught ni adalah maximum voltage. Okay, ataupun sama dengan supply voltage. Okay, supply tu maksudnya bateri lah. Okay, bateri. Dan kita punya equation, ini graf dia, dan equation untuk graf ini adalah V equal to V naught 1 minus E exponent negative T adalah time over RC. Okay, kemudian untuk charge pun sama juga. Okay, Q tu adalah charge. So, pada awalnya tak ada apa-apa charge, kosong. Kemudian dia akan naik sampai penuh. Okay, sampai penuh. Di mana Q naught ni adalah maximum charge. Okay, dan kita punya equation adalah Q equal to Q naught 1 minus E minus T over RC. Okay, sama aje. Kalau kita tengok sama aje sebab graf dia sama. Cuma yang beza dia ni je. Okay, dia punya Y ni. Okay. Kalau kita buat V, dia jadi V naught lah yang depan ni. Kalau kita buat Q, Q naught. Okay, berbeza dengan current. Okay, current. Berbeza dengan current. Kalau current dia terbalik. Okay, dia daripada maksimum, dia pergi ke kosong. Dia pergi towards kosong. Okay, kenapa I naught dia kosong pada awalnya macam yang lain kan? Okay, dekat charge dan juga potential difference pada awalnya dua-dua tu kosong. Okay, dua-dua potential dia kosong. Okay, dia start dengan kosong. Charge pun akan start dengan kosong sebab pada awalnya dia kosong, tak ada charge apa. Tapi current ni lain sikit. Okay, dia start dengan daripada maksimum. Kenapa maksimum? Sebab current ni adalah dq dt. Okay, dq dt ni adalah rate of charge flow. Okay, dia kadar pergerakan charge. So, apabila kapasitor tu kosong, dia punya pergerakan charge tu dia lagi banyak. Okay, sebab tempat yang kosong. Tempat yang kosong. Contoh macam kita ada satu bilik. Bilik yang kosong. Okay. Okay, bilik yang kosong. Kat luar ni ada banyak orang. So, bila bilik tu kosong, akan laju je orang masuk. Ramai orang masuk. Dengan lajunya lah masuk untuk memenuhi bilik ni. Tapi bilik, once bilik ni dah penuh, okay, tak ada dah penuh, dah makin penuh, so orang yang masuk ni akan semakin perlahan dia masuk. Okay, sebab dia kena beratur pula kan. Okay, macam itulah analogi kepada current. Okay, current ni adalah kadar pergerakan charge. Dan kita assume yang orang-orang ni, yang bulat-bulat ni adalah charge. Okay, bila dia kosong, dia masuk laju. So itu sebabnya kita punya current dia laju. Current dia besar. Okay, sebab pergerakan dia cepat. Okay, kadar pergerakan charge dia cepat. Okay, dia laju. As the time goes, dia punya kapasitor tu dia semakin penuh. So dia punya rate nak masuk tu dia semakin perlahan-perlahan sampai akhirnya dah tak ada siapa boleh masuk. So current pun akan stop sebab tak ada lagi pergerakan elektron ataupun pergerakan charge. So untuk graf yang macam ni, kita punya equation begini. I equal to I naught E minus T over RC. Okay. Yang penting ni ya. Yang penting ni. Ni. Benda ni. Tiga ni. Okay. Equation ni.
Kemudian graf, kalau charging macam tu, discharging macam tu. Okay. Sekarang kita tengok pula discharging capacitor resistor. Tapi sebelum tu ada soalan tak tentang charging? Tak ada soalan? Okay, tak ada soalan, kita teruskan. Okay, discharging a capacitor through a resistor. Okay, sekarang tadi kita dah charge. Sekarang kita nak discharge-kan dia. Okay, kita nak discharge. So, apa yang berlaku? Kita nak discharge, kita buang bateri lah. Okay, kita buang. Kita buang kita punya bateri. Right. So, sekarang kita punya setup macam itulah. Kita ada resistor. Resistor. Kapasitor dan switch. Okay. Bateri tak ada. Bateri tak ada. Okay. So sekarang kita punya apa tu kita panggil. Kapasitor ni dia sedang charge. Fully charge. Macam mana kita nak tahu fully charge? Kita punya plate ni dia tak neutral. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan tak neutral? Bilangan positif dan negatif pada each plate sama. Okay. Sama. Tak neutral maksudnya bilangan positif dan negatif dia tak sama. Okay. Contoh kat atas ni semua positif. Ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan. Semua ni positif 6. Yang ni 1, 2, 3, negatif 6. So maksudnya dia charge lah. Dia fully charge lah. Okay. So apa yang berlaku? When part of the positive charge on plate E is neutralized by the electron, the voltage across the capacitor is reduced. The process continues until the current through the resistor is zero. At this moment, all the charges at plate E is fully neutralized and the voltage across the capacitor become zero. Jadi apa yang berlaku? Macam mana kita nak discharge? Kita sambungkan okay, yang ni dengan kita tutup switch. Okay, bila kita tutup switch, positif dan negatif terminal of the capacitor ni dia bersambung. Jadi bila bersambung, okay, yang lebihan negatif ni dia akan tertarik dengan positif terminal ni. So dia akan keluar. Dia akan keluar. Okay, dia akan keluar dan dia akan memenuhkan kat sini. Negatif, negatif, negatif. So sekarang yang ni dia dah neutral lah. Dia dah neutral. Ataupun sampai habislah negatif ni. Sampai habis negatif tu. Okay. Alright. So sampailah ke dua-dua plate A dan B tu dia neutral. So bila dah dia neutral maksudnya charge dalam tu dah kosong. Okay. Okay ni kita tengoklah gambar ni. Battery is disconnected. So ni pada asalnya ni lebih ni. Okay ni lebih ni. Okay. Ni ada lebih. Dua dua negatif charge. Ni kurang negatif charge. Boleh bergerak. Dia masuk ke terminal A. Okay. Dan akhirnya kedua-duanya mempunyai bilangan positif dan negatif charge yang sama. Okay, dan kita punya graf, dia graf discharging macam inilah. Okay, daripada potential difference dia maksimum. Okay, sampailah ke kosong. Okay, dan kita punya equation adalah macam ni. Okay, dan kita punya charge pula daripada penuh. Okay, betul bila dia discharge, as the time goes, dia punya charge di dalam kapasitor tu akan akhirnya jadi kosong. Dan bila sampai kosong, dia akan stop lah. Dan ini kita punya equation untuk charge. Okay, dan untuk current, dia macam ni. Okay, dia sama je. Basically, dia sama je macam tu. Macam tu juga. Okay, tapi dia terbalik. Kenapa terbalik? Sebab dia nak menunjukkan direction of. Okay, yang ni. Negative sign indicate that.
Capacity discharge and the current direction is opposite. Ya, direction dia saja dia nak menunjukkan yang mana direction dia terbalik. Tetapi saya lebih suka kalau awak tak letak negatif. Awak buat je graf yang sama macam charging tu. Ha? Buat je begitu. Sama je. Okay, sama sahaja. Sebab kita tahu yang current ni okay, adalah skala kuantiti. Jadi skala kuantiti maksudnya dia tak ada direction pun. Tak kisah. Ha? Tak kisah tentang direction. Okay. Kita tengok soalan. A 20 millifarad capacitor is discharged by a 20 volt power supply through 2 kilo ohm resistor. What is the time constant of the circuit? Okay, jadi di sini kita ada 20 millifarad. So, ini adalah kita punya capacitor. Capacitance. Discharge. Okay, dia discharge. 20 volt power supply. Okay. V naught dia. Through 2 kilo ohm resistor. So, ini adalah kita punya resistor. What is the time constant of the circuit? Okay, time constant ada satu formula sahaja. Di mana tau equal to RC. So, resistance kita 2 kilo ohm. Kilo darab 10 kos 3. Darab dengan 20 milifarad. So, mili 10 kos negatif 3. So, kita akan dapat the time constant is equal to 40 second. B. What is the maximum charge on the capacitor? Okay, jadi dia nak suruh kita cari maximum charge. Okay, Q naught. Kita nak Q naught. Okay, jadi kita boleh pakai equation Q naught equal to C naught V naught. Okay, C kasih naught C saja. Okay, ni saya dapat daripada C equal to Q over V ya, yang pertama tu. Okay, so kalau kita nak cari maximum Q, ni kita nak cari ni maximum, V ni perlu maximum. Okay, V ni perlu maximum. Jadi dah sini dia kata power supply dia 20 volt. Ingat power supply tu adalah itulah voltage yang kita supply. So kita punya capacitor tak boleh lebih daripada power supply tu, daripada potential difference tu, daripada voltage tersebut. Jadi maksimum kita hanyalah 20 volt. Okay, jadi maximum charge sama dengan 20 mili dalam 10 kuasa 3 darab dengan 20. So kita akan dapat 40. Eh, 40 pula. Tak apa eh. Dia dapat 0.4 farad. So this is the maximum value of the charge on the capacitor. Okay, how long does it take to charge up to 99% of its maximum? Okay, so yang ini kita akan pakai equation Q equal to Q naught. Okay, sebab ayat dia kata charge up to 99%. Cuma dekat sini dia pelik sikit lah, sebab kat atas ni dia bagi tahu discharge. Tapi kat sini dia suruh charge. Okay. Jadi kita stick kepada yang ni lah, soalan ni lah. Charge up to 99%. Jadi kita akan gunakan formula untuk charging. Okay, charging. 1 minus E negatif T over RC. Jadi sebenarnya how long does it take tu, dia nak time taken lah. Okay. Jadi Q kita berapa? Q kita adalah 99% daripada maximum. So 99%. Maksudnya 99 bagi 100, darab maksimum dia adalah 0.4. Okay, so dapat
Okay, 0.396. Okay, so masuk kat sini 0.396, 0.4, 1 minus E, time kita adalah, kita nak carilah time dia, bahagi dengan RC. RC ni time constant. Okay, kita boleh terus tulis 40. Alright, jadi kita akan dapat 0.396 bagi dengan 0.4. Kita sini dapat 0.99. Okay, so bawa yang 0.99 ni ke kanan, exponential ni ke kiri, kita akan dapat E minus T. Okay, so nak hilangkan exponential, kita akan letak ln. Okay, so yang ni akan jadi ln 0.01. Kat sini dia akan jadi ln. So dia akan jadi, exponential tu akan hilang lah. Jadi kat sini akan jadi T over 40. Kat sini jadi negative 4.605. So time taken is equal to 184 second. Okay, boleh kelas. Boleh, sir. Okay, so itu contoh. Contoh. Kita nak cari contoh soalan yang berkaitan dengan charging and discharging lah. Okay, satu lagi. Okay, in the RC circuit shown in figure 4.12, the battery has fully charged the capacitor. At time t equal to 0 second, a switch S is thrown from position A to B. The battery voltage V0 is 12 volt and the capacitance is 3 microfarad. The current I is observed to decrease to 0.45 of its initial value in 60 microsecond. Determine the value of R. Okay, banyak benda dia bagi tahu ni. Okay, so pada asalnya kita assume, okay, dia kata the battery has fully charged the capacitor. Okay, so pada asalnya capacitor ni dia fully charged. Okay, dia fully charged. Kemudian switch kita, kita daripada A position ke sini. So, macam dia lah. So, ke sini. So, apa yang berlaku? Dia basically apa yang kita buat sebenarnya, kita disconnectkan dengan ni, kita disconnect dengan bateri. Jadi apa yang berlaku bila tak ada bateri, kapasitor tu akan discharge. Okay, kapasitor akan discharge. Okay, so sekarang dia suruh cari value of R. Apa yang dibagi di sini? The battery voltage V0. Okay, yang ni pertama dia bagi. Capacitor nilai C dia. Okay, the current is observed to decrease to 0.5 in 60 microsecond. Okay, 0.5 of its initial value in 60 millisecond. So, maksudnya, tu boleh cakap in ataupun at t equal to 60 microsecond, okay, punya current sama dengan 0.45 I0. Okay, decrease kepada, decrease to 0.45.
Okay, of its initial value. Initial value ni adalah I naught ya. Jadi pada masa 60 microsecond, current dia bersamaan dengan 0.45 I naught. Okay. Sekarang itu yang kita ada. Jadi kita nak cari nilai R. Okay, nilai R kita boleh pakai I punya formula. So I is equal to I naught E negative T over RC. Okay, so kita bolehkan, boleh guna apa tu, information yang ni 60 microsecond ni. Okay, di mana I dia sama dengan 0.45 I naught. So 0.45 I naught equal to I naught T minus T. Okay, T dia adalah 0.60 microsecond divided by RCC 3. R darab 3 darab 10 kuasa negatif 6. Okay. Okay. I naught ni kita boleh potong. Okay. Kemudian 60 bahagi 3. 60 bahagi 3. Kita dapat 20 over R. So, punya equation akan tinggal 0.45 E negatif 20 bahagi R. Okey. Ln 0.45 sama dengan negatif 20 bahagi R, dan kita akan dapat R is equal to 25.08. Okay. Boleh faham ke apa yang saya buat? Boleh saya. Okay, yang B. Dia suruh cari time constant. So time constant is equal to RC. So R kita 25 time dengan capacitance which is 60, but 3 microfarad. 3 micro. Jadi kita akan dapat 3.25 dapat 75 microsecond. Okay. C. The value of Q, the charge on the capacitor at T equal to 0. Okay, value Q bila masa kosong. Okay, masa kosong ni maksudnya pada awal lah. Okay, initial value dia lah. Okay, so macam kita tahu kan, pada awalnya kita punya capacitor is fully discharged. Jadi yang soalan C ni dia suruh kita cari Q naught. Okay, maximum value ataupun ini value of charge. So Q naught kita boleh pakai equation Q equal to C V naught. Okay, C kita 3 dan V naught kita dapat 36. Okay, ni saya silap ni. Okay, 36 microcoulomb. Dan last kali D, the value of Q at T equal to 100 microsecond. Okay, so nak cari value of Q bagi T, jadi kita boleh pakai equation Q equal to Q naught E minus T over RC. So Q kita sama dengan, kita nak cari Q naught 36 micro T minus T 100 microsecond bagi dengan RC kita adalah 75
Mikro. Okey, tempat berapa tu? Okay, dapat jawapan 9.49 times 10 to the power of negative 6 ataupun 94 Okay. Nah, macam tu lah cara dia. Okay, so basically dah habis dah kita punya chapter 4 ni. Ada berapa soalan ni? Nak tanya? Okay, kalau ada apa-apa tak faham, tolong tanya. Tanyalah saya. Kalau ada apa-apa tak faham. Kalau tak nak tanya dekat dalam kelas ni, tak apa. Tanyalah dalam WhatsApp ke dalam apa-apalah. Okay?